Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia untuk perkembangan cuaca yang terkini. Pada pagi ini kita mulakan laporan cuaca dengan memberi keutamaan pada amaran cuaca peringkat waspada yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia untuk jajahan untuk negeri Kelantan yang meliputi jajahan Tumpat, Pasir Mas, Kota Baru, Jeli, Tanah Merah, Bacok, Macang, Pasir Putih dan juga Kuala Kerai serta meliputi kesemua daerah di negeri Terengganu, yang mana pada untuk kesemua negeri dan jajahan dan juga daerah yang terlibat, hujan lebat dijangka boleh berlaku sehingga ke hari Khamis 1 November 2018 dan sepanjang tempoh amaran cuaca waspada ini berkuat kuasa. Orang ramai di kawasan yang terlibat diminta untuk lebih berhati-hati dan sentiasa mengikuti perkembangan cuaca dari semasa ke semasa. Baik, menerusi paparan imej carta angin yang terkini, diperhatikan keadaan angin di rantau negara kini bertiup dari arah timur laut dengan kelajuan yang agak kencang boleh mencapai sehingga 50 km/jam dan juga ketinggian ombak ketika ini boleh mencecah sehingga 3.5 meter. Oleh itu, Jabatan Meteorologi Malaysia turut telah mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora kategori pertama khususnya untuk kesemua perairan yang ditandakan dengan warna kuning ini dan sepanjang tempoh amaran ini berkuat kuasa iaitu sehingga 2 November 2018, kesemua perairan ini masih lagi berbahaya untuk bot-bot kecil, rekreasi laut dan juga sukan laut. Seterusnya, kita beralih pula ke paparan imej kemeradar di mana pada ketika ini diperhatikan tiada hujan dicerap di hampir kesemua negeri di semenanjung Malaysia kecuali untuk negeri Kelantan dan Terengganu di mana pada ketika ini hujan lebat masih lagi berterusan berlaku dan melalui melalui data cerapan yang terkini diperhatikan jumlah hujan terkumpul sehingga jam 8 pagi tadi menunjukkan pada ketika ini lapangan terbang Kuala Terengganu telah mencatat jumlah hujan terkumpul sebanyak 22.2 mm diikuti oleh TUDM Gong Kedak yang mencatat hujan terkumpul sebanyak 15.2 mm. Pengantar terbang Kota Baru dengan jumlah hujan 14.0 mm dan juga lapangan terbang Kertih dengan bacaan hujan 9.4 mm. Baik, untuk negeri Sabah dan Sarawak pula pada ketika ini, tiada hujan dicerap di hampir kesemua bahagian di kedua-dua buah negeri kecuali di sekitar bahagian Sibu negeri Sarawak yang dijangka akan beransur reda dalam tempoh sedikit masa lagi. Dan untuk petang nanti, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi menjangkakan hujan lebat masih lagi boleh berlaku di hampir kesemua bahagian meliputi kedua-dua buah negeri ini. Baik, ini sahaja ramalan cuaca yang dapat saya kongsikan pada pagi ini. Berikut pula merupakan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk sepanjang petang ini. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia. Saya Atika Marzia. Assalamualaikum dan salam sejahtera.